Sekarang ini kita ambil konsep manusia yang sangat gila-gilakan 10 ohm. Kalau orang yang dengar tu tak ada ilmu, yang follow kau tu tak ada ilmu, dia akan tersesat. Okey, saya tertarik dengan perbezaan pendapat di antara dua tokoh electrical, yang mana si A berpendapat kita tidak perlu terlalu strict dengan requirement untuk earthing value resistance 10 ohm, sedangkan si B berpendapat kita perlu follow requirement ST. Si A yang menggunakan diagram ini yang menyatakan bahawa power line kita neutralnya disambungkan ke ground supaya sekiranya ada lightning tu akan ditransfer ke ground. Ikut contoh yang diberikan ialah mungkin 50 ohm, mungkin 40 ohm, mungkin 30 ohm. Sedangkan jika di rumah kita menggunakan 10 ohm, so ada chances untuk electrical arus yang sangat tinggi pergi ke rumah, memandangkan rumah mempunyai resistance yang sangat rendah, lebih rendah daripada resistance untuk grounding neutral di setiap tower ataupun distribution line daripada substation ke rumah anda. Okey, satu perbezaan yang kita perlu jelas dekat sini ialah di sini connection neutral ke ground kita panggil dia sebagai ground yang menyambungkan ke equipment dekat rumah ke ground kita panggil dia earthing. Apa beza kedua-dua ni? Bila berlaku lightning strike, kita ada charge elektron yang sangat banyak yang perlu dibumikan. So charge elektron yang banyak tu perlu dialirkan ke bumi untuk protect keseluruhan power distribution system kita ni. Okay. Kita tengok nak pula bahagian earthing. Kenapa 10 ohm? Ini equipment kat rumah, tak kira lah peti sejuk ke, microwave ke, yang mana kita akan supplykan power live dan keluar neutral. Masuk live, keluar neutral. Sedangkan dia punya earthing pula kita sambung dekat body. Body equipment tu kita sambungkan wire dan pergi ke kita punya ground. So dia panggil earthing. So apabila litar ni complete, contohnya dia memerlukan 20 amp untuk supply ke load kita. So 20 amp akan lalu dan 20 amp akan balik. 20 amp akan lalu dan 20 amp akan balik. So apa yang terjadi kadang, contoh macam kita punya microwave dah lama, tiba-tiba ada tikus gigit wire. Tikus gigit wire live ni, dan wire live ni tertouch body. So bila tertouch body, current yang sepatutnya tadi lalu sini, kini dia sudah boleh bocor ke earth. Dan dia lalu ke sini, masuk ke earth. So itulah tujuannya kenapa kita kena ada earthing yang proper, supaya kiranya ada kebocoran seperti ini, wire luka ke apa, arus yang lalu akan boleh terus dialirkan ke bumi. So kenapa 10 ohm ataupun lebih kurang? Contohnya kita punya equipment peti sejuk, microwave, washing machine ada kebocoran seperti ini yang kita punya RCCB tak dapat nak detect ataupun tak dapat nak treat. Mungkin sensitivity dia kita terguna yang tinggi ke, ataupun kebocoran dia mungkin terlalu rendah untuk kita punya RCCB detect. Ini kita lah kita terpegang body kita punya equipment ni, contoh washing machine ke apa. So rintangan badan kita boleh jadi 1000 ohm. Okay. So elektrik punya arus akan lalu, current akan lalu mengikut rintangan yang paling rendah. So sekiranya ni rendah daripada 10 ohm, dia akan lalu sini lah, instead of dia lalu sini. So contoh, kalau kita ada resistance yang tak cantik, contoh kita ada 1500 ohm. So apa akan jadi? Current akan pergi kat kita lah, instead of pergi kat sini. So even kalau dia 100 ohm, 90% akan pergi sini, and then another 10% akan pergi sini. So 10% pun agak besar jugalah. Alright, so kita tak nak tu, sebab tu kita nak try target as low as possible, yang mana ST suggest gunakan 10 ohm. So ini ialah topik untuk earthing. Kenapa kita perlukan earthing? So dia tak ada kena-mengena dengan kilat. Okay. So contoh kalau kilat, back to kita punya power line tadi. Daripada luar kita dapat power line supply kita punya live neutral. So bila ada kilat akan tembak dekat kita punya power line. So kita akan ada power surge kat sini. Kita akan ada power surge kat sini. Load kita akan tiba-tiba dapat surge current lah. Surge current. So of course kita punya equipment pun akan rosak kalau tak ada apa protection.
Kalau kita nak taruh apa-apa protection, kita boleh taruh kat sini surge protector. Okey, surge protector kat sini. So kita pun ada untuk sekiranya ada kebocoran ni, apa protection yang kita letak dekat sini. Kita letak RCCB. So RCCB ni function dia, kalau sepatutnya untuk circuit yang complete 20 ohm masuk, 20 ohm kena return. Tetapi sekiranya ada kebocoran arus yang lalu pergi ke bumi, contoh 1 am dah lalu sini, maka hanya tinggal 19 am saja yang lalu sini. Jadi ada perbezaan 1 am. So perbezaan 1 am ni dekat RCCB ni akan detect 1 am punya perbezaan. Jadi kalau ikut sensitivity kita punya RCCB, mungkin kita pakai 0.1 am. So any difference yang lebih besar daripada 0.1 am, dia akan trip. So dia akan potong arus, dia akan potong litar ni, so that arus tak mengalir lah. So maksudnya kalau dia detect kebocoran lebih daripada 0.1 am, dia akan potong. So itu function RCCB. So kalau kita kilat RCCB tendang, bukan disebabkan kita punya earding tak cantik. Kilat RCCB tendang mungkin sebab kita punya power line dah dapat current surge, dan current surge tu yang menyebabkan RCCB kita tendang. Sebab suddenly kita ada huge current dekat sini, untuk microseconds. So arus yang sangat tinggi kat sini berbanding dekat sini pun RCCB akan trip. So untuk mengelakkan surge tu, bukan kita nak cantikkan ni, mungkin bila ni RCCB trip terlalu kerap trip, kita kena buat grounding baru, kita kena cucuk 10 batang. No, mungkin power line dekat situ kerap voltage dia tak stable. So apa yang kita boleh buat untuk protect kita punya equipment dekat rumah, kita taruh surge protector, lightning surge protector, right? Dan dengan itu kalau ada surge, ada current surge tu akan terus ditransferkan ke ground dekat rumah. Okay, dan current surge tu takkan pergi ke litar yang akan merosakkan equipment kita.